Hi guys, kami berada di Santorini Park. Okay, dekat sini dia ada banyak package. Kalau anda masuk, macam kami ambil package yang paling simple. Sebab aku tak ada plan pun nak ambil ride ke apa. So kita ambil yang package 150 baht dan dapat satu free ride. Sebab kita mempunyai plan hari ni ambil gambar je. So korang boleh tengok view dekat sini macam mana. Cantik. Okey, dekat Santorini Park ni kalau nak masuk, per entry dia berharga RM15. Kalau kanak-kanak yang ketinggiannya melebihi 110 cm, charge yang dikenakan sama macam dewasa. Ni dia termasuk daripada tiket yang dah beli tadi. Sebab kalau kalau datang sini dia ada banyak package So coach ambil package yang basic sekali, bayar 150 baht bersama dengan RM15 akan dapat satu free ride. So free ride ni durasinya selama 40 minit. So 40 minit lama tu. Kalau nak banding dengan mana-mana tempat, rasanya RM10 boleh main dalam 10 minit. So untuk coach punya point of view, it's a good place untuk datang sama dengan family anda. Coach berada dekat Santorini Park. Okey, seperti yang korang nampak ni, ni adalah pony ride. Pony ride ni dia tak pakai apa-apa token So budak ataupun rider kena move up and down barulah benda tu boleh jalan. So benda ni sangat baik pada parents yang nak anak-anak korang tu aktif, at the same time berpeluh. Sebab rasanya kalau compare dekat mana-mana tempat, tempat kita rasanya tak ada benda ni. So tengok Hafiz buat benda ni, dah berpeluh-peluh dah dia. So bila datang kat sini pertama sekali, banyak tempat yang anda boleh buat. Seperti contoh, ni salah satu daripada alat mainan ataupun alat permainan yang diorang boleh main. Tapi ini tak ada kenakan bayaran View pun cantik kat sini. Friends to you, don't waste your time.